PM Anwar bimbang kes tidak bermoral cerminkan kelemahan sistem pendidikan. Pemuda PAS sifatkan keputusan benar suspek kes rogol duduki SPM sebagai tindakan tidak wajar. Presiden MIC terkejut dakwaan Ahmad Zahid berkait masa depan parti. Azam Baki beri amaran pergolakan di Nepal boleh berlaku di Malaysia jika rasuah tidak dibendung. Pemimpin MCA tidak pernah merajuk tidak dapat jawatan dalam kabinet. Dan Anwar Musa beri amaran kepada Zaliha Mustafa berhubung isu tanah kampung Sungai Baru. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Asma Ismail dalam Next Step News ADC tengah hari. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Next Step Malaysia. Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim menzahirkan kebimbangan terhadap peningkatan kes tidak bermoral seperti aktiviti buli termasuk kes rogol pelajar di sebuah sekolah baru-baru ini. Beliau berkata kejadian seumpama itu mencerminkan kelemahan sistem pendidikan negara yang terlalu menekankan aspek ilmu pengetahuan semata-mata tetapi mengabaikan nilai moral dan etika yang menjadi asas pembentukan insan berakhlak. Katanya, pendidikan tanpa nilai, tanpa prinsip dan etika itu ada kelemahannya. Menurut Dato Sri Anwar, sistem pendidikan negara perlu menekankan aspek nilai dan prinsip secara bersungguh-sungguh bagi mengelakkan kejadian buli dan rogol terus berleluasa. Jelasnya, kelemahan dalam sistem pendidikan juga perlu ditangani segera termasuk daripada ibu bapa. Malah katanya, pendidikan tidak boleh hanya berorientasikan pencapaian akademik. Sebaliknya, mesti berteraskan pembinaan akhlak dan nilai kemanusiaan agar pelajar benar-benar memahami makna tanggungjawab serta kepimpinan diri. Dalam perkembangan sama, Ketua Pemuda PAS Afnan Hamimi Taib Azamuddin Az berkata, perbuatan rogol itu dosa besar hina keji dan tiada pri kemanusiaan. Malangnya, suspek yang merogol dalam kelas dan merakam perbuatan itu pula dibenarkan menduduki peperiksaan SPM. Justru beliau menyifatkan keputusan membenarkan empat pelajar lelaki yang disyaki merogol pelajar perempuan tingkatan 3 menduduki peperiksaan sijil pelajaran Malaysia sebagai tindakan tidak wajar dan mengecewakan. Katanya, keputusan itu bukan sahaja menghina maruah mangsa serta keluarganya, malah memberi gambaran seolah-olah jenayah rogol boleh dimaafkan atas alasan pendidikan. Afnan mempersoalkan di mana maruah dan keadilan untuk mangsa. Terdahulu Menteri Pendidikan Fadlina Sidik dilaporkan memaklumkan bahawa empat calon SPM yang dicaki terlibat dalam kes rogol berkumpulan terhadap seorang pelajar perempuan di sebuah sekolah di Alor Gajah minggu lalu dibenarkan menduduki peperiksaan pada 3 November ini. Beliau menjelaskan segala tindakan undang-undang akan dijalankan oleh pihak polis manakala Kementerian Pendidikan Malaysia KPM akan menguruskan aspek disiplin sokongan ekosistem sekolah serta masa depan pendidikan pelajar terbabit. Presiden MICSA Witness Waran terkejut dengan dakwaan pengurusi Barisan Nasional BN Ahmad Zahid Hamidi bahawa beliau telah bertemu dengan pemimpin MIC beberapa kali minggu lalu bagi membincangkan masa depan parti itu dalam gabungan tersebut. Witness Waran memberitahu FMT kali terakhir beliau bertemu Ahmad Zahid yang juga presiden AMNO dalam kapasiti sebagai presiden MIC adalah kira-kira 2 -kira tahun lalu. Menurutnya, beliau tidak pernah bertemu Ahmad Zahid untuk membincangkan kedudukan parti itu dalam BN susulan khabar angin bahawa MIC berhasrat meninggalkan gabungan tersebut untuk menyertai Perikatan Nasional PN. Katanya lagi, walaupun beliau tidak dapat bercakap mewakili MCA, setakat yang diketahuinya, mesyuarat antara MIC dan Ahmad Zahid yang sepatutnya diadakan Khamis lalu telah ditangguhkan disebabkan keadaan yang tidak dicangka. Menurut laporan Mingguan Malaysia, Ahmad Zahid berkata, beliau telah bertemu dengan pemimpin MIC dan MCA dua hingga tiga kali minggu lalu berhubung persoalan tentang masa depan kedua-dua parti dalam BN. Ketua Pesuruhjaya Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM Azam Baki memberi amaran pergolakan awam di Nepal baru-baru ini boleh berlaku di negara ini jika rasuah tidak dibendung. Katanya, situasi di Nepal menjadi peringatan bagaimana rasuah dan ketidakadilan boleh mencetuskan kemarahan orang ramai serta menggugat kestabilan kerajaan. Beliau kagum dengan pelajar sekolah menengah Abiska Raud yang memberi ucapan berhubung kejatuhan kerajaan Nepal. Memetik ucapan pelajar itu, Azam Az berkata, Kita adalah api yang akan membakar kegelapan. Kita adalah ribut yang akan menghapuskan ketidakadilan. Katanya, kepimpinan di Nepal dikejutkan hingga ke akarnya bahkan Menteri Keuangannya Bishnu Prasad Paudel turut diserang orang ramai. Azam berkata, rakyat tidak boleh membiarkan Malaysia mengalami nasib yang sama. Pemimpin MCA tidak pernah merajuk kerana tidak dapat mainan ataupun jawatan kabinet dalam kerajaan perpaduan. Naib Presiden MCA Tan Teck Cheng berkata, Sebaliknya pemimpin MCA yang bertegas tidak akan menyertai kabinet. Menurut beliau MCA tidak akan sewenang-wenangnya mengubah pendirian atau menggadai prinsip politik demi jawatan dalam kabinet. Katanya apabila kerajaan perpaduan ditubuhkan MCA sudah menyatakan tidak akan menyertai kabinet. Pendirian MCA kekal teguh sehingga hari ini. Beliau mengulas kenyataan Presiden AMNO Ahmad Said Hamidi terdapat pemimpin MCA dan MIC merajuk kerana tidak dapat mainan. Pek Cheng berkata, kenyataan Presiden AMNO itu secara terbuka menimbulkan persoalan adakah kerjasama AMNO dan DAP wujud disebabkan diberikan mainan. Zaliha Mustafa diberi notis berhubung dakwaan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Wilayah Persekutuan itu bahawa pengambilan tanah kampung Sungai Baru telah dilakukan secara tergesa-gesa membabitkan tempoh tiga hari pada tahun 2021. Bekas Menteri Wilayah Persekutuan Anwar Musa dilaporkan berkata ia sebagai peluang untuk Zaliha memberi penjelasan dan mengulangi tuduhan berkenaan secara bersemuka dengannya di luar parlimen melalui dua pilihan. Ia susulan pada sesi penerangan hala tuju pembangunan kampung baru di Dewan Rakyat pada Khamis lalu, Zaliha berkata, keputusan berkaitan kelulusan pewartaan membabitkan Kampung Sungai Baru mengikut Akta Pengambilan Tanah 1960 Akta 486 pada 2021 telah dibuat secara tergesa-gesa. Menurut Zaliha, keputusan berkenaan dibuat selepas permohonan mengambil alih tanah berkenaan termasuk kediaman flat dan lot teras dikemukakan pemaju kepada Kementerian Wilayah Persekutuan ketika itu. Zaliha juga berkata kewajaran kelulusan secara tergesa-gesa yang menyebabkan semua tanah terbabit menjadi hak milik pemaju bagaimanapun perlu diajukan kepada Anwar sebagai Menteri Wilayah Persekutuan ketika itu. Dalam kenyataan melalui Facebook, Anwar memaklumkan akan mengumumkan tindakan beliau yang seterusnya terhadap Saliha jika masih tidak menerima maklum balas daripada menteri itu. Sekian untuk edisi tengah hari ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Nastart News. Jangan lupa untuk follow Facebook Nastart Malaysia dan subscribe YouTube Nastart TV. Nastart Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Asma Ismail, Assalamualaikum dan salam sejahtera.